Hi, assalamualaikum. Welcome back to my channel. Okay, so hari ni Syara aku buat makeup. Sebab Syara rasa macam lama sangat Syara buat makeup. Syara rasa ni kali kedua Syara buat art punya makeup. Konon lah, first tu macam ala-ala unicorn tak unicorn konon gitulah. Syara ada nak join trend dekat TikTok, trend zodiac punya makeup. Saja nak join and Syara June Babies, Syara ke buat Gemini punya makeup inspired by Gemini. Ya. Syara tak tahu lagi kerana ni. Agak-agak jadilah sebab biasa Syara buat off camera je so jadi tak jadi terbelah kaki kot lah ke. Kerana Syara buat Syara punya makeup selama ni dekat Instagram and TikTok. Janganlah. Dah lah guna kain. Eish. Okay, sebelum tu jangan lupa tekan like, subscribe and follow Syara punya Instagram and TikTok sebab Syara banyak post juga Instagram and TikTok tu. Okay, so this video is sponsored by Tada! Oh my god, From Sugar Gold. Banyak duk. Oh Syara dapat panggil From Sugar Gold. Tengok ni. Syara ada Miss Pom Pom beauty blender dia memang Syara in love. Memang Syara in love duk. Oh. All of them, memek. Oh my god, you guys should try at least one of their product. Tu pun dah syukur dah sebab memek. Wow, okay, Syara dapat sekali dengan dia punya makeup bag ni. Syara ada foundation, ada dua coat, coat light and medium. Fix glow, setting spray. Lip matte, ada tiga colour. Face oil, this one. And Syara ada cuci muka lagi satu. Syara akan share another video guna dia punya face wash, okay? Tada, this is the product. Tengok tu. Sugar Gold Malaysia. Okay, so Syara akan start teguh dengan Syara punya video hari ni. Jom dekat sikit. Okay, pertama-tama sekali Syara akan guna dia punya Sugar Gold Face Oil. Tengok tu dia siap ada dengan 24K Gold tu dah lah tu. Tengok ni Syara kocok-kocok-kocok sikit. Face oil ni Syara guna untuk Astagfirullahalazim. Ni tengok ni. Ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Apa dah ni? Okay, Syara akan guna. Before Syara apply Syara punya foundation, Syara akan pakai semua dulu. And Syara dah prep semua dah. Jom kita pakai. Alhamdulillah. Okay. Pada dia punya. Bagi glow, bagi apa? Makeup nampak comel, foundation nampak comel. Face oil ni ke? Awak nak blend foundation pun senang tau. Okay, and then Syara ada Popstar foundation, coat, light and medium. Syara ke campur dua-dua. Tada! Okay, dia macam ala-ala concealer gitu. So, senang nak pakai. Mix ke? Both coat. It's medium. Hujan ni. Tu lighting macam off sikit. Syara ke blend Syara punya foundation ni guna Sugar Gold Miss Pom Pom. Syara memek ya Allah in love doa sebab sangatlah lembut. Okay ni dia mari dengan dia punya cover. And Syara dah guna dah pun. Tengok ni. Apa dah tu? Sugar Gold. And ya Allah tengok tu dia punya fluffy. Blend Syara Rahim. Okay, nampak tak? Bila pakai face oil lagi nampak comel and lagi senang nak blend. Campur dua coat, nampak Syara punya tone kulit kan? Tidak nampak terlalu putih, tidak terlalu kuning. So, this one Syara dah pakai. And ni kulit Syara tak pakai foundation lagi. Okay, sudah siap. Tengok dah. Nampak. Apa jereluh gitu. Jereluh ke jereluh? Nampak kulit Syara nampak dah. Nampak macam sehat gitu ke. Si ada Syara punya kening. And untuk yang belum tahu, Gemini ni dia dia punya sign is twins. Okay, so dia macam
dia ada two personalities, tapi kita tak boleh lah 100% percaya. And sebenarnya bukan 100%, kita memang tak boleh percaya pun benda tu, tapi this is just for fun. Okay, buat dua lah sebab dia twins kan, dia two personalities. So Syara akan buat belah kanan ni orange, belah kiri ni Syara akan buat color macam biru-biru gitu. So Syara akan start dengan belah kanan dulu, macam sunset gitu. So Syara akan nak jadikan orange kena kuning campur merah. Apa dah macam kalau orange gitu, elok ni memang tak ada color orange. Kita kena buat sendiri color tu. Baru nak Syara akan ambil color kuning, letak dekat tengah ni. Lepas tu Syara akan blend ke dia. So kita blend. Macam ala-ala sunset gitu. Jangan lupa set ke awak punya makeup ni. Kalau tidak dia akan jadi berminyak, oily. Okay, Syara ambil palette hook orange and merah. Syara akan buat tegakkan sikit. Okay, buat macam ala-ala awet gitu. Guna yang kalau putih ni, banyak-banyak colour dah kena sini. Okay, kita buat awan-awan berterbangan. Cara tidaklah pandai sangat, tapi kak boleh lah. Orang kata buat ilai puah. Ha. Tapi tidaklah pro. Pehe dok. Cita apa-apa ni ke? Sorry lah kalau tak wehi, tapi I'll try my best untuk buat nampak molek. Sebenarnya ni first time Syara buat awal sebenarnya. Saya tak pernah buat awal. Sebab tu tak jadi. Guna emosi. Aduh lah. Memang Syara tak pandai buat awal. First time buat memang tak jadi. Ya Allah. Oh my god. Kalau lah Syara ambil seni tayang SPM dulu. Mesti memetai Syara buat ni. Senil je. Saya tak berapa hati lah Syara punya awal ni tak jadi. Tapi tidur lah teruk ke. Okey lah ke. Kita tu asis saya tajak-tajak gini. Okay, Syara akan lukis burung sikit. Tidaklah lukis bentuk burung ya. Saya just buat bayangan sahaja ya. Besar pula dah. It's okay. Sebab ni first time Syara buat. So, boleh diterima. Syara pun boleh diterima. So, dekat kosong ni Syara akan buat the sun set, sunset Syara akan buat. Syara dah siap. Kau besar sikit ke? Besar sikit ke? Okay, Syara akan ambil color kuning, eyeshadow kuning, dab atas ni. Sebabnya nak suruh bagi color yang lagi tegar. Okay, so cinta apa-apa gitu. Gitu. Okay, so Syara akan buat eyeshadow. Eyeshadow Syara akan guna lip matte daripada Sugar Gold ni, Kod Poppy. Nak buat base dia dulu. Color orange dekat hujung sini. So Syara akan ambil color merah. Syara tak berhasil saat ni. Mampu kamera. Ya Allah, itu aku. Syara tak kecap sorg tahu tak.
mujulah dash juga ni. So saya dah pakai, shimmer depan ni, and saya dah buat eyeliner sikit, tidak sungguh pun. So saya rasa buat belah sini, saya rasa buat color biru pula. Dia macam gini, dia macam warm and cool gitu. Licik. Biru dia kena campur color putih sikit, sebabnya saya ada biru gelap aja, tak ada biru. Nampak tak? Biru gelap aja. Syarah tak ada biru muda, so Syarah kena buat sikit-sikit-sikit and then Syarah kena blend-blend gitu je. Tak jadi biru mana? Macam jadi purple gitu. Apalah, kita tacak balik nanti. Ni purple ni! Bukan biru! Alamak. Ya mapa buat lagu mana ambil hati tahu cari jalan penyelesaian guna palet ni. Macam kelabu asap gitu tahu dok. Dapur colour sampai dah dapur colour biru. Tak mesti colour purple. Okay, belah kiri ni Syarah akan buat apa Gemini punya sign, dia punya astrology apa semua tu. So ni dia punya, tada. So Syarah akan tiru sebab Syarah tak ingat pun dia punya rupa bentuk tu. So dia twins ke? Okay. Tengok lo, bismillahirrahmanirrahim. Payuh je. Tik. 1, 2, 3, 4. Oh, cabang 4 ya. Ya Allah. Susah payuh dengan struggle je cara buat dengan tak jadinya. Tak rekod rupanya. Astaghfirullahaladzim. Memory full rupanya. Ya Allah, saya dah buat bit kecil sore. Tadi lagi tu heku. Aduhlah. Kecil sore. Astaghfirullahaladzim. Hei, gegek. Tahu siapa mana saya ada rekod tadi. Tapi kak. Sorry dek. Saya dah kasi ngajar pun. Serius, saya dah ingat. Saya dah tengok tadi lagi. Pogo ni. Tapi tak sekor pula. Kodio off. Awak dah masuk territory warm dah ni. Okay. Serius payah gila dan orang ni. Saya dah kerja sore tadi. Allah kalau lah awak boleh tahu. Awak boleh dengar ke apa saya dah buat beh. Okay. Nanti saya dah ke buat logo. Okay. Rekod Gemini sini. Okay. Saya dah apa-apa gitu. Kena Syarah pun cabut habis dah. Aduh lah. Okay, lepas tu Syarah rasa macam Syarah nak buat bulat lah. Buat mana bulat? Buat mana? Sini ada dah matahari. So Syarah buat sini kot. Rekod dah. Rekod. Alhamdulillah. Okay. Bulan tiba-tiba di situ. Tiba. Saya akan letak shimmer macam tadi juga. Sini. Okay. Shimmer yang sama. Saya rasa macam sini macam kosong sangat lah. Saya rasa macam saya nak tambah awet sikit.
Okay, cara tasak-tasak sikit. Nama macam bete-bete gitu. Penon. Okay, kedok ni. Bulu mata. Belah ni cara kaya pakai bulu mata kalau putih. Cara kaya pakai honey je. Okay, cara kaya pakai buat ala-ala mascara gitu. Oh, bulu mata saya tak pakai lagi belah ni. Tak ingat. Okay, untuk lip matte, saya akan pakai lip matte from Sugar Gold ni. Put Orchid plus dengan Daisy. Warna nude. Nak apply ke sini. Okay, dah cara punya lip matte. And then cara aku pakai bulu mata. Lens, tukar baju, tukar tudung. So, okay, siap dah cara punya makeup art untuk hari ni. And last touch, cara aku pakai Sugar Gold punya Fix Glow ni. Okay, kacak-kacak dulu. Nak bagi dia set kita punya makeup. So benda ni wajib pakai. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, so siap lah Syara punya makeup untuk hari ni. So thank you so much for watching. Kalau awak rasa nak tengok lagi konten gini, macam nak makeup lain ke, ataupun awak nak request makeup-makeup yang lain ke, InsyaAllah akan dipertimbangkan. Syara akan tengok lah. Kalau macam payah sangat tu tak boleh lah. Sebab Syara pun beginner je. Okay, Syara tak pro pun tengok ni lah. Hasilnya dia tidak lah macam yang macam orang lain. Tapi Syara still puas hati dengan Syara punya. Tak apa, hasil Syara. Gitu. Okay, so thank you so much for watching. Jangan lupa like, subscribe. And kalau nak tengok Syara punya TikTok, Syara buat ni apa transition apa semua tu ke dekat TikTok and Instagram, jangan lupa follow. Okay, I see you guys on my next video. Bye bye.